Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera. Hmm. Okay, bertemu sekali, bertemu sekali lagi kita dalam um, live secara langsung, borak pagi. Jom Sehat dari Sesi Jom Sehat Sembang Santai Borak Pagi bersama saya, Junaidi Syukri Okay Pagi ni adalah episod yang ketiga Sebelum ni saya ada cerita Episod pertama, saya ada cerita berkenaan dengan uh, Benefit, kebaikan Breezewalking Breezewalk, iaitu jalan cepat Episod kedua, saya ada bercerita berkaitan dengan Um, episod kedua berkaitan dengan metabolism. Ha, tiga kunci macam mana kita nak naikkan, nak bakar kalori dan tiga kunci macam mana kita nak naikkan um, metabolisme badan kita. Jadi pada hari ini saya nak um, saya nak bercerita berkaitan dengan enam sikap positif yang boleh bantu pemulihan penyakit kanser. Saya kira saya rasa terpanggil untuk uh, bercerita dengan bercerita berkaitan dengan topik ni sebab lately ni saya dalam bidang consulting, bidang pemakanan dan saya banyak konsult pesakit-pesakit kanser. Saya saya banyak fokus kepada pesakit kanser berkaitan dengan pemakanan, uh, pemakanan lah. Dalam tempoh 3 tahun start tahun 2016 hingga tahun 2019 hampir lebih kurang 100 orang lebih yang uh, minta advice daripada saya kebanyakannya terdiri daripada pesakit kanser wanita. Uh, pesakit kanser wanita selalu jumpa saya jumpa call tanya saya okey akak dah dapat kanser baru diagnose kanser. Uh, apa pemakanan yang sesuai apa yang Uh, tak sepatutnya makan apa yang kena makan ada pula yang dah kanser dah hampir setahun dua tahun yang dah pun buat kemoterapi selepas bu selepas buat kemoterapi sel uh, kanser tu masih ada dan terus merebak dan keadaan semakin semakin lama semakin teruk dan dia orang minta advice daripada saya Lepas buat kemoterapi selalunya akan ada masalah um, apa penurunan selera makan, selera makan dah semakin menurun. Lepas tu um, badan makin badan rasa panas, badan rasa panas. Lepas tu tak selesa, muntah-muntah. Uh, lepas tu pembuangan air pula uh, terganggu, terjejas. Dah lama tak buang air besar. Jadi apa caranya? Jadi cara tu saya boleh counter berkaitan dengan pemakanan. Itu memang expertise saya bidang pemakanan. Tapi kalau tanya saya apa makanan untuk sakit kanser, penyakit kanser boleh sembuh. Dia bukan satu benda kita makan boleh sembuh. Ha, itu bukan bukan bidang saya. Dan saya banyak angle lah. Saya advise dari segi lifestyle kena jaga. Dari segi emosi. Emosi kena jaga. Orang kanser kena kena banyak jaga emosi. Kena kontrol Uh, pemakanan lepas tu lifestyle pula aktiviti kena socialize so banyak-banyak angle aspek jadi saya lebih um, lebih fokus kepada penyakit kanser yang saya jumpa lebih lebih kurang 100 lebih 100 lebih maknanya jumlah pesakit kanser kian hari kian meningkat semakin hari semakin meningkat yang paling menyedihkan saya yang terbaru kawan rapat saya Umur 30-an Lebih kurang dalam 34-35 macam tu Disahkan Cancer lymphoma Stage 2 Yang sedihnya um, Kita tak expect Kita tak expect uh, Dia dapat cancer Sehat macam biasa Lepas tu suddenly demam Lepas tu bila Ingat ke demam biasa Ingat ke macam Ingat ke macam kena denggi tapi bila dah drag sampai seminggu, dua minggu Pergi hospital, check kanser lymphoma ha, Jadi Ini satu berita yang Menyedihkan lah Bagi saya Dan saya pun terfikir Apa sebab Apa sebab uh, Boleh dapat cancer secara tiba-tiba ha, Dia sebenarnya banyak faktor sebenarnya yang kes kawan saya tadi tu keturunan tak ada masalah kanser tak, mungkin dari segi lifestyle dan pemakanan lah dan dia masih muda dan kita tak tahu apa dia punya lifestyle dan pemakanan lah kalau bukan dari segi keturunan apa lagi yang kita nak kita nak jadi asbab kan so nak tak nak kita kena tengok dari segi angle lifestyle dia macam mana Pemakanan dia macam mana Pemakanan harian Kim uh, Jadi untuk itu uh, Sebelum tu yang masuk tu Yang first time datang uh, Menonton ke Ruangan sesi live Borak santai Borak pagi bersama saya Sesi Jom Sehat ni uh, Anda boleh share Dan Boleh share kepada kawan-kawan yang lain uh, Dan juga Sekiranya video ini bermanfaat Boleh Um, boleh share kepada kawan-kawan lain sebarkan dan uh, boleh komen jika ada soalan saya boleh uh, jawab on the spot. Okey jadi topik perbincangan pada pagi ini, terima kasih kerana menonton eh. Saya tengok ada baru yang masuk. 6 sikap positif bantu pemulihan penyakit kanser. Penyakit kanser kalau ikut statistik di Institut Kanser Negara Kuala Lumpur, di sebelah hospital Putrajaya tu ada Institut Kanser Negara Baru ditubuhkan kerana pesakit kanser semakin hari semakin meningkat Kes yang dirujuk di Institut Kanser Negara lebih kurang dalam 200,000 pesakit kanser Dan kebanyakan pesakit kanser yang saya jumpa ada dua kategori Saya dah konsult dah lebih kurang dalam 100 lebih pesakit kanser Pemakanan dia saya jaga ada dua kategori. Kategori pertama, penyakit kanser ni uh, yang survive, ada yang dah hampir konsul dengan saya ni dah tahun yang kelima. Survive? Survive tu maksudnya free kanser, bebas daripada kanser. Ada kanser stage 4, kanser payudara stage 4 yang dah merebak ke tulang belakang dan dah terlantar Dan doktor pun dah kata dah tak ada treatment, Terlantar saya konsat di segi pemakanan sampai dia boleh berjalan follow up saya suruh follow up balik uh, di hospital sebab saya tak tak ada kepakaran untuk diagnosis patient so dia kena follow up di hospital buat check up buat scan mammogram apa semua tu yang akhirnya stage can a uh, breast cancer kanser payudara stage 4 yang dah merebak ke belakang free bebas doktor sahkan bebas kanser dan doktor sendiri bawa pesakit ini yang berumur 55 ke 56 jumpa pesakit-pesakit kanser yang lain untuk uh, untuk beri motivasi. Sampai sekarang. Dan ada juga uh, dari Alosta jumpa saya datang dengan husband dia dari Alosta naik bas jumpa saya di KL. Yang mana beliau menghidap uh, beliau adalah uh, pesakit kanser a uh, kanser hati liver cancer kolon cancer kanser usus ada masalah bronchitis paru-paru dan ada masalah brain tumor ketumbuhan pada uh, kepala pada otak brain tumor dan tak nak buat uh, tak nak buat rawatan kemoterapi sebab dia kata faktor usia umur dia dah 60-an dan beliau sendiri adalah uh, nurse nurse yang mengendalikan pesakit kanser di Jabatan Onkologi Hospital Sultan Bahaya lah. Ini cerita tahun 2016. Mana dah dah 3 tahun lah. Masih kontak berhubung dengan saya lagi. Saya ambil masa 4 4 bulan. 4 bulan pertama kanser hati, kanser usus dan masalah paru-paru sembuh. Bebas, doktor saya akan bebas Tiga penyakit ni bebas 4 bulan pertama tetapi brain tumor ketumbuhan pada otak dia masih ada sebab dia rasa uh, on off on off pening tu. Jadi saya drag, saya buat program pemakanan, full program pemakanan 6 bulan untuk fokus kecutkan uh, tumor di kepala. Jadi Disember 2017 dia call saya dari hospital Sultana Bahiyah, Alostar. Doktor sahkan tumor dah tak ada. Alhamdulillah. Maknanya itu antara Pengalaman saya handle kons, buat consult presentation pada pesakit kanser empat penyakit ambil masa paling lamalah 10 bulan. Uh, jadi apa yang saya buat? Okey, sebelum ni saya cerita berkaitan pemakanan, apa yang nak kena makan, apa yang nak kena elakkan. Hari ini saya nak cerita berkaitan dengan sikap. Sikap sebenarnya menyumbang lebih kurang dalam 20 ke 30% kadar pemulihan pesakit kanser. Kadang-kadang kita bagi pesakit kanser tu, kadang-kadang kita bagi integrative medicine bagi suplemen yang terbaik Yang dah siap ada klinikal Kadang-kadang kita bagi Dia dah siap buat prosedur apa semua lah Yang terbaik Tiba-tiba kenapa kesihatan ni makin merosot Dia bukan masalah apa yang diberi tu tak bagus Dia ada faktor lain ha, So ini salah satu faktor adalah Sikap pesakit kanser tu sendiri okay. Jadi ada dua kategori yang saya jumpa Kategori pertama yang sembuh Kategori yang kedua kita bagi macam mana Bagi apa pun dekat, dekat dia sekalipun Kita buat program pemakanan untuk dia pun Dah 4 bulan, 6 bulan tak jadi apa Dan berakhir dengan Tak berjaya sebuah lah Meninggal lah Itu kategori yang kedua Jadi bila saya buat observation Saya buat comparison, perbandingan Apa yang kategori yang sembuh Yang boleh sebuah ni Dia buat Dia mesti ada sebab Mati itu pasti Tapi di pihak kita Ikhtiar manusia ni mesti ada sebab. Kenapa dia boleh sembuh? Kenapa dia boleh bebas kanser? Dan kenapa dia berjaya survive? Yang kategori kedua, kenapa dia tak survive? Walaupun kita dah bagi makan benda yang sama, advice pun sama, orang yang sama advice, buat prosedur treatment di hospital pun sama, tapi tak berjaya survive. Kenapa? Ha, ini salah satu faktor. Enam sikap positif bantu pemulihan penyakit kanser. Untuk pesakit kanser lah. Okay, boleh sebarkan video ni kepada yang baru menonton. Eh? Okay, saya baru nak mula ni eh. Okay. Ada enam sikap positif. Orang kanser mesti kena buat benda ni. Mesti kena ada sikap. Enam sikap ni pada diri dia. Baru dia ada chances, probability, kemungkinan, peluang dia untuk survive uh, tinggi eh. Okay. Sikap yang pertama adalah redor. Orang kanser, dia mesti, first kali mesti kena redor dia tak boleh meratap hiba, dia tak boleh sedih, tak tak boleh terima kemanakan yang saya jumpa yang yang mana tak boleh survive ni. Dia tak reda. Bila dia dapat tahu saja doktor sahkan oh dapat kanser stage 2. Dapat uh, disahkan kanser stage 4, stage 3. Yang mana tak boleh survive ni, dia rasa dia tak boleh terima lepas tu dia mula complain dia mula putus harap Dia mula salahkan orang lain Dia salahkan Ada yang jumpa eh Dia salahkan anak dia Anak dia lah Yang selalu buat dia stres uh, Sehingga dapat kanser Dia kata macam tu Dan dia salahkan anak dia Suka sangat uh, Ajak dia pergi Pergi makan McDonald KFC Dan bila dia teman anak dia Dia sendiri pun makan Dia salah macam tu uh, Jadi First kali kena redor Redor tu apa maksudnya Redo, pasrah Dua perkara yang berbeza Bila dapat, bila pasrah tu maksudnya Kita berserah Kita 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 tawakal Tanpa kita melakukan apa-apa Itu pasrah Mana kita dah dapat Dah sahkan, dah disahkan uh, Dapat kanser Diagnose kanser Stage 4 atau stage apa-apa pun Kita kata okey Dah dapat ni aku nak buat apa dah Selalunya Orang kanser ni tak boleh sembuh So dia biar Tanpa buat apa-apa Dia tawakal saja Ada ajal Ada Datang ajal Datang ajal juga Dia kata nak mati Mati juga Itu kebenarkannya tak ada sebab Memang Memang patutlah mati Kalau ada sikap macam tu Jadi pertama Itu pasrah Pasrah maknanya kita tawakal Tanpa buat apa-apa Jadi orang kanser Tak sepatutnya pasrah Orang kanser Pesakit kanser Sepatutnya kena redor Redor maksudnya Kita accept accept saja apa yang dapat Okay, aku dah dapat cancer stage 4 Nak undur dah tak boleh dah Memang dah disahkan kena cancer Tapi di pihak aku Apa yang aku boleh buat ha, Sepatutnya kita kena cakap macam tu Orang yang pesakit cancer kena Kena ada sikap redor Redor dulu, terima dulu Kena kena ingat kena ingat macam ni Kalau nak mati Tak semestinya cancer Keluar jalan-jalan pun tiba-tiba orang langgar pun boleh mati juga Padahal dah kena cancel stage 4 Sepatutnya kena mati stage 4 Kena mati disebabkan cancel stage 4 Tapi disebabkan kecuaian dia keluar rumah Tak toleh kiri, tak toleh kanan Melintas saja jalan tu, kena langgar ha, Mati disebabkan eksiden Boleh jadi juga Jadi redor dulu ha, Ada satu kes eh. Kes ni di Tak silap saya, saya dah lupa eh. Di area Bukit Damansara Yes, di Bukit Damansara dia adalah balu kepada uh, bekas Menteri Besar Johor Tahun 19 Suami dia tu Bekas Menteri Besar Johor tahun 1970-an ha. Zaman Zaman Tun Abdul Razak tu hmm. Balu eh Dia umur 60-an, 60 70-an macam tu lah Di Bukit Damansara Saya jumpa saya pergi rumah dia Dia adalah cancer survivor Station 4 survivor dan tak buat apa-apa treatment di hospital dan tak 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 ambil apa-apa suplemen pun. Dan saya curious. Saya nak saya nak tahu apa benda yang dia buat. So saya interview dia. Ni dekat dapur dia. Eh. Bila interview dekat dapur, saya boleh tahu apa yang dia makan, apa lifestyle dia. Kita tengok orang tu, kita pergi dapur saja kita dah tahu dah basically the whole picture perangai dia. Kita boleh tahu dia tu pembersih, ha, tengok kat dapur. Kita boleh tahu dia very disiplin Ah, Tengok dapur dia Tengok apa yang dia makan kita boleh tengok kat dapur jugalah Okay, apa yang saya buat Saya interview dia Dapur sangat bersih lah Dia kata, datin macam mana? Datin, datin boleh sebuah eh? Dia kata macam mana tau? Dia kata, ala Junaidi Benda nak jadi Saya dulu, dia kata kan Saya dulu bila dah dapat kanser tu Memang menangis, dia kata memang menangis Minggu pertama tu memang menangis saja dia kata Dah lah suami baru meninggal dia kata. Suami baru meninggal lepas tu dapat pula uh, berita yang dia kena dapat kanser. Jadi dia kata apa? Seminggu tu memang menangis. Lepas tu dia kata dah dia dah redha dah. Dia dah macam dah air mata pun dah kering dah tak larat dah nak menangis. So last kali redha lah. So bila redha dia kata okay, apa yang yang dia buat mindset dia apa yang dia buat dia bila dah redha dia kata hidup ni perlu diteruskan So dia terus hidup macam biasa, dia berkawan dengan, dia, dia buat social eh, ha, social activity dia Dia uh, berkawan dengan dengan orang setiap hari tu, ada saja activity yang dia buat Dia join uh, kuliah, so banyak activity kelas uh, kuliah, dia join kuliah-kuliah di masjid, activity di masjid Lepas tu kuliah-kuliah di rumah orang, ustaz datang ke rumah tu, uh, dia ajak kawan-kawan dia, dia ada grup badminton So dia pretend to be healthy Dia anggap diri dia tak ada masalah Tak ada pesakit Dan dia rasa dia sihat So dia dia anggap diri dia sihat Dia buat Berperilaku macam orang sihat Makan cara orang sihat Akhirnya dia jadi sihat Sampai satu tahun Bila buat check up balik Doktor kata Betul ke awak ni cancer? Tak ada Tak ada cancer Dia didiagnose uh, breast cancer Lala kali doktor kata tak ada cancer dia pun terkejut dan pelik Bila tengok balik Revise balik apa yang dia buat Oh rupanya Bila dapat kanser tu dia redor Dia pretend to be healthy Dan dia tak rasa dia sakit So teruskan macam biasa Hidup terus perlu diteruskan Lepas tu Make dia orang gaji dia Bila dah time Time tu kita pergi pukul pukul 11 pagi lah Dia suruh make dia Panggil make dia Buat fruit juicing dia memang amalkan Dah pukul 11 lebih tu Sebelum uh, Makan tengah hari lunch tu Dia akan buat fruit juicing Mate dia buka saja peti ais Saya boleh tengok peti ais dia Wah banyak sayur Dengan buah-buah Dia suruh Mate dia Blend apa tau Time tu blend apple hijau uh, Strawberry uh, Ada a few things lagi lah Ada lebih kurang dalam 4-5 buah Dia blend Dia bagi kami minum Dia pun minum juga dia kata dia memang amalkan benda tu uh, So very good very good uh, Untuk dijadikan contoh uh, So kena redor So bila kita redor ni Kita turn mode Positif dalam diri kita Okay redor Dah tak ada apa dah yang kita nak runsing kan Kita redor saja Tuhan dah bagi kita cancer Dia bagi penyakit Dan dialah Tahu nak sembuhkan macam mana uh, Tapi peranan kita Tengok Sebenarnya Cancer tu adalah ujian lah Peranan kita Kita reda tak Ujian yang dibagi So setiap uh, Ujian tu Dia mesti ada hikmah dia Bila dah bagi cancer Mungkin hikmah dia Sebagai Satu alam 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 tu maknanya uh, Satu Apa nak kita panggil uh, Signal Tanda Amaran uh, Korang kena hati-hati ni Sebelum ni habit tak bagus, tak cukup tidur apa. So dia mana kita kena ubah sikit-sikit apa yang kita buat sebelum ni. So itu adalah ujian untuk bagi kita sabar. Mana di sebalik ujian tu ada hikmah dia. Kalau dari segi agama pula, setiap penyakit yang kita dapat ni mesti ada timbal balik. Dari situlah penghapusan dosa berlaku. Ha. so kena redha. So bila redha hati akan jadi tenang. Bila hati jadi tenang barulah kita fikir secara logik apa aku nak buat next step. Sebab kita dah redha. First kali kita dah redha dah. Bukan kita macam tak terima kenyataan Tak terima kenyataan apa, dah dapat dah Just accept, redo Usaha apa yang terbaik First adalah redo Kalau anda redo pesakit, pesakit cancer redo InsyaAllah Pemulihan tu lagi cepat sebenarnya Dia tak kisah Yang saya tips yang saya nak bagi, yang nak berkongsi ni Bukan sekadar untuk orang cancer Untuk apa-apa penyakit apa-apa penyakit pun. Tapi saya lebih fokus untuk pesakit kanser sebab kes kanser ni dah makin menjadi-jadi di Malaysia ni. Yang pertama redom, yang kedua adalah bersyukur. Ah, saya ah, pagi ni saya bukan nak ah, bagi ceramah agama. <tik> tak berniat pun untuk ceramah agama, saya bukan ustaz. Saya hanya adalah seorang nutritionist biochemist. Apa orang tanya apa tu nak sebut pun susah, nutritionist biochemist. Nutritionist biochemist ni adalah ahli nutrisi biokimia. Saya PhD dalam nutritional biochemistry, biokimia nutrisi. Saya belajar berkaitan pemakanan. Ha, pemakanan, saya punya research kajian PhD tu adalah apa tahu tak? Buah durian belanda. Saya tapai kan dia, kita buat fermentation durian belanda ni dan kita buat yogurt. Buat yogurt, dan kita ambil buah durian belanda yang dah ditapai ni masuk dalam yogurt. Ha, kita check dari segi phenolic compound uh, ha, the antioxidant dia macam mana so macam-macam lah nak cerita pun kadang-kadang orang tak faham term-term sedih lah ha, tapi itu sajalah jadi saya ahli biokimia ha, disebabkan saya kaji berkaitan pemakanan ha, kita panggil ahli biokimia nutrisi nutritionist biochemist okay. Kem. yang kedua adalah bersyukur Ha, ni sifat yang kedua Sikap yang kedua yang orang kanser Pesakit kanser kena ada bersyukur macam mana kita nak syukur Aku dah dapat kanser ni Dah stage 4 kot Doktor kata dah tak ada Harapan nak pulih lah Kena bersyukur juga Macam mana kita nak bersyukur Bersyukur ni Kita jangan tengok Apa yang kita tak ada Kita jangan tengok Apa yang kita tak ada Tengok apa yang kita ada Kalau kita tengok Apa yang kita tak ada Contohnya kita tak ada duit Bisnes kita tak menjadi Contohnya Kita kena fikir balik Saya Saya diajar Saya pergi seminar Ada guru saya Guru saya ajar saya Setiap hari Tulis Sepuluh perkara yang patut kita syukuri Kena tulis Dia bukan ingat saja Ingat dia akan hilang Aa. Kita kena tulis Catat sepuluh perkara yang perlu disyukuri Apa benda sepuluh Sepuluh benda yang kita kena bersyukur Disebabkan dia kita kena bersyukur Saya selalu tulis macam ni Contohnya kita ada Saya buat bisnes Akan ada naik turun naik turun Jadi kita nak Bangun balik Nak bangkit balik Kita kena ada something yang spark yang kita boleh bangun dalam Bila kita down Kita kena ada something yang spark Untuk kita bangun balik dalam 10 saat saja kita dah motivate balik Boleh terus kerja harian macam biasa Jangan terlalu down sangat Jadi Buat 10 perkara Kita tulis 10 benda yang perlu disyukuri Kita akan Akan motivate balik ha, Selalunya saya tulis apa okay. Alhamdulillah Down-down aku pun ha, Contohnya lah Kalau ada masalah kewangan Contoh kalau tak ada masalah kewangan macam mana pun At least Aku ada rumah untuk berteduh Berbanding orang gelandangan Dah lah tak ada duit Rumah pun tak ada Tidur pun bawah jambatan ha, Itu lagi teruk lagi Pertama Ada rumah Boleh duduk ha, Yang kedua Saya ada rumah sendiri Yang saya sewa kan So saya ada property At least tak ada lah teruk sangat Tak ada duit pun At least ada rumah Rumah yang duduk Dengan rumah yang Saya sewa kan At least Not bad juga ha, So Dua Ketiga Aku ada kesihatan yang baik ha. Kesihatan yang baik Maknanya Ada orang Dapat Penyakit kronik Kan Tapi dia, dia kaya Kita tak ada penyakit kronik Tapi kita tak ada duit contohnya Mana lagi teruk Baik tak ada duit Tapi sihat At least dengan kesihatan yang baik ni Carilah duit ha. Saya selalu syukur benda tu Ketiga Keempat saya masih ada family saya ada family sendiri, saya ada family metua, mak ayah saya masih ada. Yang mana kita boleh mengadu, ada masalah ke kita boleh jumpa dia. Uh, so pesakit kanser ni kena belajar bersyukur. Uh, bila dah dapat kanser, kita kena tengok orang bawah kita ada tak? Contohnya kita dah di dah didiagnos uh, kena kanser stage 4 contohnya Kita tengok orang yang lagi teruk pada kita Jangan tengok orang yang dah sihat Memang kita akan stres Tengok orang yang lagi teruk Tengok ke bawah Jangan tengok atas Tengok bawah Ada tak Orang yang lagi teruk pada aku At least Walaupun aku Ya Stage 4 Cancer stage 4 Tapi aku, aku boleh masih boleh jalan Aku masih boleh tidur Aku masih boleh Makan Dengan berseleranya Aku masih ada suami Aku masih ada isteri Aku masih ada anak-anak Aku masih ada rumah Tak ada lah So sekarang ni masalah aku cancer saja. Aku tak ada masalah kewangan Aku tak ada masalah uh, family So kita kena tengok Sentiasa tengok Mana ada lagi yang lebih teruk pada kita Ada yang sakit sakit cancer terlantar Tak boleh berjalan langsung Tak boleh bercakap Semua dah lost Tak boleh makan Makan pun guna tiup Kita makan tak guna tiup lagi Alhamdulillah Syukur dulu So bila kita bersyukur kita bagi mood yang positif pada diri kita Diri kita tahu Dia sendiri tahu macam mana dia nak repair Kena ingat Kan ayat Al-Quran pun ada cakap La in syakartum la azidannakum Wa in kafartum inna azabi la Sekiranya kamu bersyukur Allah akan tambahkan lagi nikmat pada kamu Maknanya kalau kita dah dapat cancer Cancer stage 4 Tak kisahlah cancer apa Cancer stage 4 Kita bersyukur Bila bersyukur InsyaAllah Allah permudahkan jalan untuk sembuh Ditambahkan lagi nikmat Oh kau dah disebabkan aku bagi kanser Kanser stage 4 ke kau ni Dan kau bersyukur Walaupun kau dapat kanser stage 4 Kau bersyukur Nah aku bagi nikmat Kesihatan lagi Sikit-sikit-sikit Dia dapat jalan sayang Penyembuhan So bersyukur dulu Syukur, syukur, syukur Tulis apa yang kena syukur Yang kedua bersyukur Yang ketiga adalah Minda positif Ha. Orang yang pesakit kanser ni mesti kena ada satu minda yang sangat positif. Dia tak boleh negatif. Kalau dari segi saintifik, kalau orang kanser, dah lah dapat kanser. Negatif lagi. Apa-apa komplain. -apa dia tengok apa kat kiri kanan pun, dia komplain. Dia tak puas hati, dia tak... Dia salahkan Tuhan Kenapa bagi aku kanser Dia usia muda contohnya ha. So bila dia ada minda Uh, minda yang negatif dari segi saintifik kalau orang tu minda negatif badan dia akan turn turn to acidic kita panggil bila terlalu acidic dia akan menjurus ke arah kita panggil acidosis acidosis ni badan terlalu acid bila negatif saja kita kita negatif minda kita negatif kita fikir benda-benda negatif badan akan bertukar push kepada uh, asidik Badan kita berada dalam keadaan berasid Bila berasid Sel-sel kanser tu Akan multiply secara agresifly Lagi cepat dia multiply Itu yang merebak-merebak Merebak tu bukan sel kanser tu Dia berjalan-jalan-jalan Tak Dia adalah sel tisu Dia merebak Dia grow Grow Multiply Multiply Mengganda Mengganda lagi Mengganda lagi Mengganda lagi Dan lah Mengganda-ganda sampai ke Spread ke tulang belakang Ke spine Ke liver uh. So mesti kena positif. Bila pesakit kanser dia berfikiran positif. Maknanya dia akan fikir dia akan sentiasa cari jalan. Wah, maknanya apa-apa penyakit mesti ada ubatnya. Mesti ada ubatnya. So dia akan cari jalan cari jalan usaha untuk sembuh. So bila dia fikir sembuh, dia fikir nak sembuh dan dia positif. Aku aku dapat kanser ni mesti ada ubat. Mesti ada jalan penyelesaian Mesti ada penyembuhan dia ha. So dia akan cari jalan Bila mind dia dah, dah bersedia untuk sembuh Badan pun akan Akan usaha untuk sembuh Badan kita ni dia ada self healing Bila sakit dia tahu cara nak sembuh Tapi kita kena support lah Support dengan makan yang baik Lifestyle yang baik Minda yang baik Minda yang positif So kita kena positif Bila positif apa-apa benda yang datang dekat kita kita akan kita akan fikir. Ha, inilah Tuhan nak, nak hantar sebenarnya. Sebab lah apa-apa benda yang datang dekat dekat kita kita kena dengar dulu. Jangan tolak pula-pula sebab kita tak tahu jalan penyembuhan tu di mana. Ha, mungkin ada orang pergi rawat hospital pun tak sembuh juga. Tiba-tiba dia pergi jumpa siapa-siapa. Saya ada satu satu sakit eh. Kalau dari segi saya orang sains kalau tak ada saintifik, susah kita nak percaya. Ada seorang pesakit ni dulu dekat uh, dekat kawasan Greek, dia ada satu satu pengamal tradisional eh pesakit kanser, beratus panjang orang jumpa dia tu. Macam mana dia buat? Dia ambil ayam, saya tak tahu diguna ilmu apa tak tahulah, jin ke apa, wallahualam saya tak tahu. Tapi yang diberitahu yang saya tahu Orang kanser datang dekat dia... Mesti kena bawa ayam hidup... So ayam hidup ni... Dia transferkan sel kanser tu... Dekat ayam hidup... Kalau dari segi... Sains... Saya nak fikir secara sains... Apa yang nak transfernya... Penyakit... Wallah alam saya tak tahu... Tapi orang yang pergi dia... Pergi jumpa dia... Ada yang sembuh... So kalau tanya saya... Kalau itu jalan... Penyembuhan yang Tuhan nak... Yang Allah, yang Allah nak bagi... Why not? Sebab yang menyembuhkan dia... Kalau... Yang usahanya kita Kita ni usaha secara logiknya Logik, ilmu, saintifik ha, Tapi kalau Allah nak bagi seklip mata Dengan cara itu, Why not? Itu mana rezeki lah Ada juga aa, Dekat Melaka eh Orang sakit jantung Jantung tersumbat Ada seorang pengamal tradisional ni Nama dia Babacong tak ingat ha, Tak silap saya Babacong Beratur panjang So pergi jumpa Babacong ni Dia tepuk-tepuk saja. Hilang sumbat tu saya hey kalau fikir logik ah, saya fikir secara scientifically nya kenapa tepuk-tepuk boleh yang jantung tersumbat boleh boleh clear. Tepuk je kot. Ah ha, tapi kalau pendapat peribadi saya memang saya memang tak ada masuk di akal kalau fikiran sains lah. Tapi kalau pendapat peribadi saya rasa kan, kalau itu jalan penyembuhan, Tuhan nak bagi keistimewaan pada dia. Memang possible lah Terus je lah Buat je lah Kita nak Kita nak cakap apa Dah sembuh Terbukti Proven Semua sembuh lah ha, ha. Fikir logik memang Macam mana nak sembuh Memang tak boleh fikir lah Tapi itu Penyembuhan So Tapi Alhamdulillah Itu Salah satu Jalan yang Allah ilhamkan Supaya Disembuh Ha. Jadi Mesti Berfikiran positif Ada jalan Aa, jangan jangan nampak satu cara saja. Mana kalau dah buat kemoterapi, radioterapi tak juga baik, kesihatan makin merosot, pergi cara alternatif lain. Aa, doktor pun dah, dah, kata dah tak ada treatment dah, dah settle dah cycle kemoterapi, radioterapi dah tak ada dah. Sem Usahlah cara lain. Aa, jadi saya ingat lagi ada satu kisah. ini kisah Nabi Musa eh. Saya nak tunjuk yang kata yang nak, yang memberi kesembuhan bukan manusia bukan teknologi bukan teknologi perubatan bukan manusia yang menyembuhkan adalah Allah kita ni hanya usaha saja cari saja jalan ha, selebihnya kita lah itulah redha sebenarnya okey kisah nabi Allah Musa ni nabi Allah Musa ni dia pernah sakit gigi bila dia sakit gigi Kelebihan Nabi Allah Musa ni Dia boleh bertakalam terus Dengan Allah di Bukit Tursina So dia pergi Bukit Tursina Dia bertakalam Dia mengadu kat Allah Ya Allah aku sakit gigi Allah kata apa? Allah kata Pergi ke satu tempat ni Ke sekian-sekian-sekian ni Satu tempat ni Dia ada satu tumbuhan Ada rumput Kau ambil rumput ni Kau makan kau kunyah Jadi Nabi Musa Pergi Pergi ke tempat ni Yang Allah bagi tahu ni dia ambil rumput tu Dia makan kunyah Hilang Dengan izin Allah Sakit gigi dia ni Hilang Sembuh Okay Lepas tu Selang beberapa hari Atau beberapa lama kemudian Jadi lagi sakit gigi Tapi kali ni Nabi Allah Musa Dia dah Dah tak, dah tak mengadu Dia dah tak bertakalam Dengan Allah Dia tak mengadu dah Dia terus pergi ke tempat tu Dia ambil Rumput yang Allah bagi tahu tu Tumbuhan yang Allah bagi tahu tu dia makan tapi sakit gigi dia tak sembuh. Ah ha, tengok. Jadi poin dia kat sini siapa yang menyembuhkan? Ah ha, walaupun rumput yang sama yang Allah bagi tahu ambil rumput ni makan hilang sakit gigi tapi kali kedua berlaku dia makan terus tanpa dia mengadu dekat Allah sakit gigi Nabi Musa ni tak sembuh. So yang menyembuhkan ni siapa? Ha, jadi kita ni hanya usaha saja. Usaha saja. Jangan me menidakkan uh, usaha yang orang yang dah buat. Kalau maknanya kita tengok, kalau kita sakit, ada orang yang dah cuba sembuh. Kita tak payah fikir banyak sebab kalau kita dah usaha cara A tak baik, cara B tak baik, C tak baik, kita tengok orang tu ada tak buat cara-cara lain. Ah ha, pergi buat. Pergi tanya dia, cuba buat dulu So cuba saja sebab yang menyembuhkan bukan perubatan tu bukan makanan tu yang menyembuhkan Allah dengan izin. Sebab tu kita kena berfikiran positif, terbuka. Apa jua method, apa jua cara alternatif yang datang dekat kita, kita pertimbangkan dulu. Dengar penjelasan dan pertimbangkan. Jangan tolak bulat-bulat. Ha. Uh. Okey. Yang keempat, sikap yang boleh a uh, ada penyembuhan, sikap yang boleh a uh, bantu pemunyi uh, pemu a pem pem pemulihan penyembuhan pesakit kanser ni adalah sikap tenang. Jadi sepanjang saya buat consulting pada pesakit kanser yang mana uh, ramai yang sembuh tu adalah dia ada satu sifat ni, satu sikap ni, tenang. Memang tenang. Sangat-sangat tenang sampai saya yang gelabah. Ha. Sangat-sangat tenang sampai saya yang gelabah. <laughs> Jadi kenapa dia kena sikap tenang? Jadi bila dah dapat sakit, first kena sentiasa tenang. Jangan jangan rasa resah, gelisah sampai tak bila tak sampai tak boleh tidur malam, sampai terfikir-fikir. Jadi bila ber, berasa macam tu, badan kita ni lagi teruk lagi. Sebab kita dah bagi isyarat pada tubuh badan kita, ah, Aku dah tak boleh sembuh dah Aku dah tak ada harapan Sebab kita tak tenang Terlalu gelabah sangat Walaupun di Diagnose stage 4 sekalipun Relax dulu Sebab itu adalah keputusan Yang kita tak boleh nak ubah pun Dengan kita Gelisah Resah pun Kita tak boleh ubah sebenarnya Dah stage 4 Stage 4 lah Nak cakap apa lagi kan So relax dulu Tenang dulu Barulah Jalan penyelesaiannya datang Sebab bila kita tenang Kita akan berfikir secara rasional Ha, kalau kita tak tenang kita akan berfikir secara emosi dan kita akan salahkan orang lain. Sebab itulah kalau kita tengok yang saya sebut tadi, redah, bersyukur, minda positif, yang keempat ni tenang. Ada ramai pesakit kanser yang mana tak yang mana tak survive ni, yang mana tak survive ikut hasil pemerhatian saya dia banyak rahsiakan penyakit dia. Dia banyak rahsiakan penyakit dia. Contohnya, okay, dia dapat kanser dia malu nak bagi tahu orang yang dia ada sakit kanser. Dia dapat sakit kanser. Kalau sayalah, saya lah saya kalau saya lah dapat penyakit first tenang dulu. Saya akan bagi tahu pada orang yang yang boleh yang saya rasakan boleh mendoakan. Ha, saya, saya, takkan heboh-heboh. Sendiri nak heboh tak lah. Ha, sebab benda tu nyakit kan. Kita kita tak eboh kan, tapi kita bagi tahu pada orang-orang yang boleh mendoakan. Aa, tapi ada orang dia tak nak bagi tahu langsung, even family terdekat pun dia tak nak tahu. Aa, itu yang sebenarnya tak betul. maknanya dia tak redoh? Apa yang dia dapat tu, penyakit yang dia dapat dia tak redoh lah. so macam mana orang nak mendoakan? Kena ingat bukan saja doa kita yang mustajab. Kadang-kadang kehidupan kita hari ini disebabkan orang lain yang nak tolong doakan. Aa, jadi tak perlu bersembunyi tak boleh sembunyikan. Kita bagi tahu orang yang patut diberitahu supaya minta dia doakan. Ha, jadi kena tenang. Jadi bila kita gelabah, bila kita resah, bila kita gelisah, badan kita akan jadi asidik. Berasidik. Ha, benda tu negatif, dia akan jadi asidik. Ha, bila asidik badan kita, sel ha, kanser lagi growing lah. Yeah. Okay. Jadi tenang. Apa benda yang kita boleh buatkan kita tenang? Okay. Dalam banyak-banyak buku yang saya baca, yang related dengan kanser yang berkaitan dengan motivasi pun ada yang saya baca Banyak dikata, bila tenang ni, dia mesti kena buat, mesti kena aa, mesti kena kembali kepada unsur agama Religious punya, religious matter ha, Mesti ada unsur agama ha, Kalau dalam buku barat, tulisan barat, karangan barat, dia akan kata nak tenang ni mesti kena buat meditasi meditasi cara dia lah, meditasi cara dia relax, tenang macam yoga tapi meditasi cara Islam kita solat lah solat, zikir dapatlah ketenangan uh, jadi solat tu juga satu terapi, satu meditasi yang terbaik untuk kita turn off elemen-elemen negatif, kita bring back, turn on uh, elemen-elemen yang positif dan kita akan tenang sebab itulah eh uh, dengan berzikir Hati akan jadi tenang Jadi orang kanser Pesakit kanser ni Banyakkan berzikir lah ha. Mungkin dengan asbab dia berzikir Dia baca Quran Dia solat Dia mengadu pada Pada Allah Itu mungkin boleh jadi asbab Pemulihan Dan saya percaya benda tu Saya percaya benda tu Dulu saya Waktu saya belajar uh, Guru Belajar agama dulu Guru saya ada pernah berpesan Dia kata ada dua ubat yang diturunkan Allah sebagai penawar. Dua penawar yang diturunkan Allah. Pertama madu. Kedua Al-Quran. Ha, dua ni ha, yang kalau kita fikir secara saintifik pun dia sebenarnya ada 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 betul. Memang betul pun. Mana dua penawar yang diturunkan Allah. Pertama adalah madu, kedua adalah Al-Quran. Ha, maknanya kedua-dua ni madu Madu saya tak cerita dekat sini Itu episod akan datang Bawa saya cerita kupas berkaitan madu Saya nak cerita berkaitan Al-Quran Maknanya orang cancer nak tenang Banyakkan baca Al-Quran lah Tadabur Quran Baca makna dia Terjemahan dia Lepas tu So mudah-mudahan Dengan apa yang dia buat tu Dia zikir Dia baca Quran Dia akan jadi tenang Bila jadi tenang Sel kanser dia tak merebak lah Secara agresif Bila dia dah tenang Badan pula tak asidik tak, tak tak, tak berasid Uh, so bila dia tenang sempatlah apa yang dia makan, apa yang diamalkan, dia makan makanan sihat, dia amalkan gaya hidup sihat, dia in line, selari. Disebabkan dia tenang, pemulihan tu berlaku dengan pantas. Kadang-kadang apa yang dia makan, dia makan suplemen, dia makan ubat, dia makan uh, apa makan makanan sihat, pemulihan bukan tak berlaku, dia berlaku, dia macam ni dia berlaku tapi disebabkan dia tak tenang, dia gopo, dia gelabah, banyak komplain. Multiply sel cancel tu macam ni. Graf dia macam ni. Pemulihan macam ni. Tapi uh, apa namanya? Multiply tu disebabkan sikap dia tu macam ni naik. So makanan yang dia makan makan sihat ni fail lah, gagal lah. Sebab tu dia bukan tak ada kesan Ada kesan Tapi disebabkan kau sikap tak betul Maknanya apa yang makan tak ada kesan lah ha. Banyak yang saya jumpa macam tu Eh kenapa yang Junaidi aa, Saya dah makan apa yang Junaidi bagi tahu apa semua ni Tiba-tiba je no? No. nampak, dia gelabah Gelabah gila Bila gelabah gila Memang nampak memang betul lah kau, Patut lah kau dapat macam tu Result dia macam tu ha. Sebab tu kena relax, tenang Haa berdiskus apa benda yang apa yang boleh saya amalkan lagi. Ha. So selalunya orang macam tu saya akan check ada tak buat benda ni. Ya betul saya dah suruh saya dah buat program pemakanan dah fokus dah buat program pemakanan ni dari segi emosi macam mana pula. Dari segi lifestyle macam mana pula. Berkurung dekat rumah je ke ataupun ada pergi bersosialize dengan orang. Aa, sikap tenang tak? Ke komplain selalu fikir, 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 fikir Siapa tak boleh nak tidur ha, Sikap tu kena ubah Dan barulah apa yang kita makan makanan sihat ni Dia efektif Sikap yang keempat adalah tenang okay. Yang baru masuk okay, Saya tengah cover Berkaitan dengan 6 sikap Positif bantu pemulihan Pesakit kanser eh? okay. Membantu pemulihan eh? Bukan memulihkan Kadang-kadang ada orang salah interpretasi Oh ni pandai-pandai lah Nak pulihkan pesakit kanser Bukan pulihkan Membantu pemulihan Okay. yang kelima adalah jangan berhenti berharap. Jadi orang kanser ni jangan berhenti berharap. Dia mesti kena ada hope. Jauh di sudut hati dia dia mesti kena ada simpan satu perasaan hope harapan. Rojak. harap kita panggil rojak. So harapan. Jauh-jauh di sudut hati dia mesti ada tanam satu benih harapan. Walaupun aku dah disahkan kanser, walaupun walaupun uh, doktor kata Uh, umurku sampai 6 bulan saja kita masih berharap uh, ya Allah aku berharap lanjutkan lagi uh, doktor kata 6 bulan lanjutkanlah lagi 6 bulan 1 hari Ada adalah satu ekstra sempatlah mengucap <laughs> bukan macam tu maksudnya maksudnya bila kita berharap bila kita berharap maknanya nak tak nak kita akan fikir mesti ada cara mesti di di sebalik pintu yang tertutup itu pasti ada satu pintu yang terbuka. Pasti di sana ada sinar harapan. Ha, mesti kena ada satu sinar harapan. Jangan berhenti berharap. Ha. Tuhan tak zalim, Tuhan tak zalim. So jangan berhenti berharap. So bila kita sentiasa berharap, kita akan sentiasa meminta. Bila kita sentiasa meminta, kita akan sentiasa berdoa. Bila kita sentiasa berdoa Maksudnya Kita akan jaga solat kita Sebab dekat solat lah kita banyak berdoa So kita akan jaga solat Bila kita jaga jaga solat Hati kita akan tenang Bila hati kita akan tenang Kita akan berfikir positif Bila kita fikir positif Kita akan cari, cari jalan penyelesaian Bila kita akan cari jalan penyelesaian Kita akan jaga kesihatan kita Sebab itu antara salah satu usaha jalan penyelesaian Kita cari alternatif Kita berusaha Lalas dapatlah sembuh. Bila kita yakin sembuh, kita akan dapatlah sem penyembuhan tu. Aa, itu yang sebenarnya sakit kanser kena buat, jangan berhenti berharap. Aa, jangan berhenti berharap. Okey, yang keenam, yang terakhir pada saya, sikap positif untuk yang bantu yang boleh bantu pemulihan adalah mesti sentiasa happy, gembira. Hmm. Ini walaupun susah, tapi kena cari jalan untuk happy, untuk gembira. Walaupun kita dah dapat uh, penyakit, dah disahkan dapat sakit, kita kena gembira. Gembira ni maksudnya kita hidup uh, di, di zaman sekarang. Kita hidup sekarang. Di saat sekarang, kita hidup. So maknanya, kalau kita sedih, maknanya kita hidup di zaman lalu. Maksudnya kita kenang Oh aku dah dapat cancer mana dia dapat cancer ni hari ni ke semalam Kemarin yang lepas-lepas Semalam dia dapat cancer So hari ni new chapter lah So hidup di, di zaman sekarang Dengan apa yang ada di sekeliling So mesti kena gembira Tak boleh bersedih Tak boleh bersedih meratap hibur Tak boleh menangis Menangis tak ada masalah Menangis lah Tapi janganlah sampai menangis di tahap yang Uh, kita tak boleh terima kenyataan. Kita salahkan Tuhan. Uh, so, mesti hidup dalam dalam keadaan happy, gembira. Macam mana nak hidup dalam keadaan gembira? Mesti nak tak nak mesti melibatkan orang lain. Kita cari apa benda yang kita boleh hidup gembira. Uh, mungkin dengan bergaul dengan orang ramai, kita berkawan, kita jumpa dengan orang, kita bersembang-sembang, kita kita lupa kita ada kanser. So, kita kita orang Kedah, orang Utara panggil ralik. Kita ralik dengan dengan apa namanya uh, Sembang dengan orang Berborak, bergelak, ketawa Bersembang dengan benda lain Lala kita lupa Eh lupa aku ada cancer saya sempat terlupa lupa Ter tu tertinggal dekat rumah <laughs> So dia terlupa So bila lupa Happy Bila happy Mudah-mudahan Asbab kita happy tu Kita gembira tu Badan kita Akan Akan bagi tahu Akan keluar signal Isyarat Ha, kau sebenarnya tak ada sakit sebenarnya Kau dah sembuh dah ha, So mungkin sebab tu dapat sembuh So kena gembira Jangan gundah, gulana, resah, sedih ha, Orang cancer tak boleh sedih, tak boleh stres Tak ada apa yang nak, nak di-stresskan Nothing to be worried Tak perlu risau Sebab benda dah dapat tak boleh nak buat apa Teruskan jalan ha, Sebab Ajal maut bukan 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 hanya kanser tak semestinya kanser mungkin faktor lain pun boleh boleh mati keluar jalan melintas tak tengok kanan kiri pun boleh mati ah accident pun boleh mati juga ah so kena hidup dalam keadaan gembira jadi aa, itu saja perkongsian saya pada pagi ini kita panggil jom sihat episod ketiga borak pagi eh aa, saya dah cover 6 sikap positif bantu pemulihan sakit kanser, penyakit kanser eh. Yang pertama kita kena redha, yang kedua kena bersyukur, ketiga mesti ada minda positif, tak boleh negatif, tak boleh komplain, keempat mesti kena tenang, tak boleh berada dalam keadaan resah. Kelima jangan berhenti berharap. Aa, keenam, kelima jangan berhenti berharap, keenam mesti kena hidup berada dalam keadaan gembira dan ceria-ceria selalu. Ha. carilah apa-apa jalan Aa, dengan kita boleh Celia dan bergelak tawa Ada masa kita ceria, ada masa kita serius Dan tak sepatutnya kita sedih eh? Mudah-mudahan Tolong kalau rasa video ni bermanfaat Untuk bantu pesakit-pesakit kanser -pesakit Anda boleh tag kawan-kawan yang dapat kanser Mudah-mudahan kita bantu Dengan cara ini atas sebab Membantu meringankan penderitaan penyakit tersebut Sekian saja. Jumpa lagi pada esok hari Hari Jumaat Saya akan buat video kita akan topik yang baru pula dan boleh tengok kalau yang mana terlepas boleh tengok semua video ni ataupun boleh tonton di uh, YouTube boleh search YouTube channel JS Nutri Channel JS Nutri Channel uh, ataupun sebarang apa apa pertanyaan boleh komen ataupun messenger message saya PM saya secara personal sekian terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.